Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi syrahli sadri wa yasirli amri Wa Wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'du Alhamdulillah syukur dan puji dipanjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala dengan izin ketentuan dan kasih sayang Allah Dapatlah sama-sama kita bertemu dalam kesempatan video pada kali ini. Um, saya dalam perjalanan uh, nak pergi beli barang sekejap Tapi ada nak ambil masa sikit lah untuk nak berkongsi satu uh, satu perasaan Dengan semua sahabat-sahabat rakan-rakan penonton Tepi jalan pun tepi jalan lah ni bercakap ni um bawa-bawa ni saya ada dapat uh, beberapa klip video yang uh, agak tular uh, dalam uh, kalangan uh, apa tu sahabat-sahabat media sosial netizen kita lah dan uh, bila kita menyaksikan uh, klip video itu kita tengok ramainya yang bersukaria yang berseronok melompat-lompat menari berjoget semua ni dalam suasana memang SOP tak ada dah. Memang tak ada SOP dah. berimpit-rimpit berapat semua. Dan juga dalam riang gembira seronok pada waktu itu. Dan saya dipahamkan bahawa uh, uh, isu ni telah sampai ke pihak PDRM lah. Polis sedang menyiasat lah tentang perkara ini. Tuan-tuan semua bayangkanlah di saat uh, masjid diperketatkan lagi SOP-nya semua dan um, dalam masa yang sama juga ada golongan yang seolah-olahnya macam menganggap uh, penularan wabak ke apa penyakit ni semua macam tak ada apa, apa lah kan dan yang kita agak sedihnya pula di masjid kita sangat strict sangat strict penjarakan softnya kemudiannya dengan uh, semua SOP yang telah pun ditetapkan memang kita patuh sungguh tapi kenapa bila di tempat-tempat lain macam seolah tak ambil peduli? Kenapa hanya di masjid saja? Benda ini sangat rasa kita rasa tak seronok. Sangat rasa tak tak seronok dengan keadaan macam ni. Dan lebih-lebih lagi pula bagi kita yang sedang sejak daripada tahun sudah masuk ke tahun ni banyak sangatlah benda-benda yang berlaku yang saya kira ini sebagai teguran daripada Allah Subhanahu Wa Taala terhadap kita daripada pemimpin sampailah pada rakyat dan saya juga kita semualah pendakwah-pendakwah ini semua sebagai teguran daripada Allah. Buminya bergegar, banjir di sana sini, puting beliung, tanah runtuh dan banyak lagi kejadian-kejadian aneh yang tak pernah-pernah pernah berlaku di tanah air kita boleh berlaku. Bagi kita orang beriman, perkara ini kita kena baca ia sebagai satu teguran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan lagi hanya semata-mata kita anggap ah, Ini tak ada apa, ini kejadian alam Dah sampai masanya, dah sampai waktu nak jadi-jadilah Tak boleh macam tu Kita kan siang malam kita kena yakin bahawa Setiap apa yang berlaku ini Ia pasti takkan berlaku secara sia-sia akan, ha, kan, ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azabannar. Golongan-golongan apa ni, ulul albab, orang yang rajin berfikir, merenung akan ciptaan Allah, dia akan menganggap bahawa semua yang berlaku ini bukan berlaku dengan tak ada sebab, sia-sia. Ia ya, mesti ada sebab, ada hikmah di sebaliknya itu. Sebab itu saya nak mengajaklah semua sahabat-sahabat, rakan-rakan penonton, Supaya di musim-musim susah, di musim sukar ini Kita lebih ambil aktibar Bukannya sesama kita duduk menghentam, mengutuk, menghina Kemudian pula uh, Ialah dari sudut penguatkuasaan undang-undang SOP ke apa Biarlah adil uh, Jangan berat sebelah pula Biar semua benda ni kita dapat ambil aktibar, belajar sesuatu Bukan apa untuk generasi akan datang juga dan bagi yang berseronok riang gembira melompat terkejut kinja duk, duk, apa ni duk menari ni semua kita nak pesankanlah ingat Allah Subhanahu Wa Taala kalau ikutkan Allah Ta'ala punya kemurkaan, punya marah, punya geram dengan perangai kelakuan umat manusia ini Allah Ta'ala akan turunkan azab tetapi bila kita baca ada satu hadis qudsi yang mana nabi sallallahu alaihi wasallam sabda Allah Subhanahu wa taala berfirman inni la'ahamu al ardi azaban fa idza nazartu ila ummari buyuti wal mustaghfirina bil ashari saraftu azabi anhum apa maknanya Nabi SAW bersabda Allah SWT berfirman Sungguhnya Kalau nak ikutkan geramnya aku ini Kata Allah terhadap penduduk-penduduk bumi Nak saja Allah mengazab kesemuanya Akan tapi kata Allah Bila aku melihat Kepada orang-orang yang mengimarahkan rumah-rumah Allah bila melihatkan orang-orang yang mengimarahkan masjid-masjid Dan orang-orang yang senantiasa mohon ampun di waktu malam Ataupun di waktu sahur Di tengah-tengah malam dia bangun dia mohon ampun Mau rayu minta ampun pada Allah Saraftu azabi anhum Maka Allah Ta'ala tidak jadi untuk mengazab penduduk-penduduk bumi itu Maknanya riwayat Imam Bayhaqi ini satu ingatan buat kita Kita patut rasa berterima kasih Kepada orang-orang yang suka mengimarahkan masjid Orang yang suka mengimarahkan rumah Allah Gara-gara mereka yang sering mengimarahkan rumah Allah Rajin datang ke masjid Sayang terhadap rumah Allah Suka untuk menghadirkan diri datang ke masjid ini Gara-gara mereka Allah Ta'ala tidak jadi untuk nak mengazab penduduk bumi Hari ni kita kena kita kena rasa berterima kasih, kita kena rasa bertuah pada orang-orang yang suka mengimarahkan rumah Allah. Dan memang ini pun generasi yang kita nak lahirkan, generasi yang cinta, yang sayang, yang suka, yang hatinya muallaqatun bi masajidillah, hatinya memang berpaut pada rumah Allah. Bukan pada waktu-waktu tertentu saja mari ke masjid dah. Ni yang kita nak Kita nak supaya generasi kita dan akan datang Generasi yang sayang dan cinta pada masjid ha, Ni kita nak Bukan kita nak orang makin jauh Makin jauh Dan saya sendiri pun duk semang-semang dengan kawan-kawan Mana kata-kata pun memang kita akui dah Memang ada segelintir dalam masyarakat kita yang sudah tawar hati terhadap rumah Allah Dah hati dia makin jauh dah terhadap masjid Hati dia makin menjauh terhadap rumah Allah macam-macam sebab lah kan dan yang keduanya adalah orang yang bangun di tengah malam dan mohon ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala atas ketelanjuran atas apa dosa yang pernah dia buat. Itu yang pertama. Yang keduanya, kita nak elak daripada Allah Taala murka terhadap kita iaitu adalah dengan kita memperbanyakkan bersedekah memperbanyakkan bersedekah. Inna sadaqata tutfi'u ghadabar rabbi. Sesungguhnya, dengan bersedekah itu dapat memadamkan kemurkaan Allah. Dengan bersedekah itu dapat memadamkan kemurkaan Allah subhanahu wa ta'ala. Lepas itu saya mengajak diri saya dan sahabat-sahabat semua, walau kita di musim susah, di musim sukar macam mana sekalipun, Sifat untuk bersedekah Sifat untuk berinfak Sifat untuk nak menyumbangkan harta kita Di jalan Allah Ta'ala itu Jangan ditinggalkan Jangan hanya kerana kita kata lah Ini musim covid lah Wabak ni payah nak menyumbang Duit tu apa, apa nak ada Bagi setakat mana yang ada Ini bukan soal kuantiti Berapa kita nak bagi Tapi soal kualiti hati kita Sewaktu nak memberi keikhlasan kita Allah nak uji itu dan yang ketiganya yang kita nak sebutkan Cara untuk kita nak mengelakkan daripada Kemurkaan Allah subhanahu wa ta'ala dalam kehidupan kita Di dunia ini Iaitu dengan melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar Kita cegah kemungkaran Seru ke arah kebaikan Sebab tu kita ini Bila kita nak menyeru ke arah kebaikan Sememangnya ianya pahit Jalannya memang pahit Qulil haq walau kana murran Katakanlah yang benar walau ianya pahit kadang, -kadang bila kita nasihat kita pesankan kawan-kawan kita tentang apa yang berlaku sekarang ni mungkin ada di kalangan mereka yang marahkan kita ha mana mandailah mind your own business lah kau jangan campurlah hal kita orang semua nak berjadi apa jadi biarlah tak boleh kita kena menasihat Nasihatkan pemimpin kita, nasihatkan rakyat, nasihatkan semua golongan. Hatta tuan puan pun nasihatkanlah kami para pendakwah ini. Nasihatkan kita supaya kita ni jangan jadi lalai, jangan jadi leka, jangan jadi alpa. Ingat, saya menyeru diri saya dan kita semua, mari kita didik ahli keluarga dan generasi kita sayang cintakan rumah Allah kerana daripada situ turunnya rahmat dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala jangan buat kelakuan pangai-pangai yang boleh mengundang kemurkaan Allah Nauzubillah min zalik. Terima kasih semua sudi menonton. Moga ada rezeki lain dan kesempatan lain kita bersua lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.